satu kebodohan netizen Malaysia. Aku cakap bodoh manusianya. Dah tua tu jangan bodoh. Sekolah murah dekat Malaysia tapi kau tetap bodoh. Yang kena salahkan Indonesia. Engkau kalau bodoh tetap tetap akan bodoh kalau macam gini cau kau berfikir. Apalah pasal netizen Malaysia ini sangat bodoh betul Maksud hati ingin mengikuti jejak Indonesia. Apa daya Malaysia malah disanksi FIFA. FIFA harus melakukan investigasi terhadap kasus Malaysia dan juga memberikan hukuman berat. Akhirnya gua tidur nyenyak. Ternyata masih ada netizen Malaysia yang pemikirannya waras. Ya kemarin sempat dia ya, banyak sekali yang menyalahkan Indonesia atas insiden disangsinya FAM Malaysia oleh FIFA. Ya namun video ini menunjukkan di Malaysia ternyata masih ada orang waras. Ya dengarkan video ini. Macam mana boleh bagi macam itu? Oh ini Indonesia, Indonesia di, Eh kamu lah. Saya tengok juga Indonesia ni. Ha? Kita bukan sokong Indonesia. Saya tengok juga Indonesia. Oh, dia ni pemain pun ada macam pemain warisan lah. Ha? Adalah macam pemain warisan. Tapi dia tunjuk perut Dia tunjuk dia ni kahwin, dia ni anak siapa. Dulu bapa dia dulu kahwin dengan siapa. Dulu waktu dijajah oleh Belanda dulu yang ini moyang dia kahwin. Dia tunjuk. Yang sekarang ni tujuh orang ni, dia kahwin dengan siapa? Macam mana dia boleh beranak anak dia ke titik dia ke apapun dia. Indonesia ada tunjuk, Ada. Proses rayuan biarlah dia jalan. Hmm. Biar FM bekalkan segala maklumat kepada FIFA. Dari segi bukti, dari segi dokumen dan sebagainya. Tetapi yang saya rasa heran adalah sebelum proses ni dah selesai, terlalu banyak orang dah buat conclusion. Hmm. Oh, memang ini penipuan lah. Dan yang sedih tu, ialah saya faham lah. Kalau orang minta ketelusan, saya tak ada masalah. Saya setuju kita perlu ada ketelusan. Tetapi di kalangan orang kita sendiri. I told you so, memang betul lah. Memang penipu dan sebagainya. Sedangkan kalau tak nak sokong rayuan FAM pun atas semangat kenegaraan dan semangat sokong Harimau Melaya tapi at least tunggulah sehingga rayuan itu selesai Okay it's embarrassing saya setuju embarrassing saya setuju memang kita marah tetapi sebelum rayuan itu selesai kenapa kita dah buat rumusan kita Kenapa kita dah conclude? Dan ada yang tanya, oh siapa nak buat ini kepada Malaysia sedangkan ranking kita corot. Siapa nak buat tindakan sabotaj ini Mas kepada saya negara. Saya kat mana tu. You know why? Because yeah. untuk Piala Dunia yang akan datang selepas ini, dia akan memperluaskan lagi jumlah pasukan yang boleh layak. So bila dia memperluaskan lagi jumlah pasukan yang boleh layak, tentu sekali ada kuota tambahan untuk pasukan-pasukan daripada Asia. So pasukan daripada Asia ni antara pasukan yang sekarang ni tengah naik yang mungkin boleh ambil slot-slot daripada kota yang diperluaskan ini adalah Malaysia, Indonesia, Vietnam dan negara-negara inilah negara-negara jiran kita. Bukan saya nak tuduh siapa-siapa ya. Saya tak sampai ke tahap itulah. Hmm. Tetapi there's a lot at stake. Bila jumlah tempat pasukan untuk kelayakan akhir pusingan akhir Piala Dunia diperluaskan kepada kalau tak silap saya 40 lebih, maka Malaysia ada chance nak masuk ni walaupun kita 100 lebih. oke okay guys, naturalisasi itu sebenarnya tren negara-negara ASEAN Indonesia, Malaysia, Singapura Filipina, semua punya cerita bedanya Filipina dan Malaysia sering dicap kebanyakan impor ya, sampai susah cari uh, identitas asli Indonesia tuh kalau urusan pemain keturunan, kelihatan serius banget ya, nama-nama kayak Jordi Amat, Sandy Walsh sampai Martin Paes, semua dokumen dicek berkali-kali malah pemerintah ikut campur Good morning, Malaysia. Back to the FIFA scandal. Football Association Malaysia have been fined 450,000 US dollars, and each player has got a 3,000 US dollar fine, plus, and this is significant. A 12 month ban from the game, which could affect the teams in Laos and against Laos here and in Vietnam. So that could be a challenge for the team. On the other hand, Youssef Mahadi wants to appeal this uh, decision. The challenge with that is it could make things worse. At the moment, we haven't forfeited any points. I understand that that could be the case if we do appeal and someone appeals against our sanction not happy with the, the length of the sanction or the quantity of it so what do we think do we appeal do we not appeal whatever way it could be a challenge we're still gonna get there though asian cup we're gonna get there 2027 Malaysia just got fined by FIFA for allegedly using false documents for foreign-born players. But the bigger question is, why do we give foreign players citizenship to play for Malaysia? In a qualifier against Vietnam, FIFA said Malaysia submitted forged papers to field naturalized players. FAM was fined over three hundred fifty thousand Swiss francs, and seven players were banned for a year. The thing is, FIFA didn't punish us for having naturalized players. Lots of countries do it. The issue was allegedly the documents. The bigger question: Why give citizenship to foreign-born football players? The TLDR is that it's a shortcut to raising our game. developing local talent takes years. building academies, running youth leagues, training better coaches, naturalizing proven foreign players accelerates that process. they bring in international experience, raise the level of competition, and push local players to improve faster. and instead of waiting a generation, malaysia can compete much sooner. it's a strategy that has worked elsewhere. indonesia's football team became more competitive after bringing in foreign-born players. singapore's table tennis team did the same. they naturalized athletes and it won them olympic medals. and that drew in sponsors and funds. And that money from sponsors and funding supports grassroots and facilities. Naturalization can spark a cycle that strengthens the whole system. Now, of course, it's controversial. Critics say that it blocks locals or makes winning feel a bit less authentic, but supporters argue that success builds pride and pride opens more doors for everyone. So, giving citizenship to foreign players isn't just about today's match, it's about building the future of Malaysian football. And maybe one day we could have the chance to watch Malaysia in the World Cup final. <laughs> Tetapi ada lah kata Oh FIFA ni rasuah FIFA ni terkenal dengan rasuah Okey lah Itu cerita lain lah Tapi kita tengok balik diri kita Kita ni Brazil ke? Malaysia ni ancaman Brazil ke? Kita ni tangga nombor berapa pasukan bola sepak Malaysia ni? Pasukan bola sepak Malaysia tangga nombor berapa? 123. Oh ini FIFA dengki dengan kita. Kita gini kan, jangan berdaya saja cakap. Fikir pakai logik akal ni. FIFA buat keputusan, FIFA dengki dengan kita. Brazil cemburu dengan Malaysia. Takkanlah kita tak boleh fikir kat situ, takkanlah kita sembrono. Oh, ini FIFA dengki dengan kita. Come lah. Dan isu ni adalah melibatkan pemasuhan dokumen. Ini tentang memasukkan dokumen. Takkanlah kita sembrono kita oh, ini satu agenda nak menjahanamkan pasukan bola sepak. Memang dah jahannam pun Jahannam sebab apa? Sebab engkau ambil tujuh orang tu Dan perkara ni bukan baru Daripada itu hari lagi Daripada awal-awal lagi Berapa orang bekas player Malaysia pun Dah bercakap, dah bersuara Media pun, wartawan jenis sukan pun Dah bercakap perkara ni Rakyat pun dah bercakap Apa berjadah pemain warisan ini Jadi isu sekarang ni adalah tentang Pemasuan dokumen Ingat eh Ini tentang memasukkan dokumen Ya, eh? ada orang nak pertahanan kan? Pertahanan lah. Ya. Pertujuh orang pemewarisan ni. Mungkin kau pun ada bau-bau Argentina kot. Kan? Kalau kau beria sangat nak mempertahankan kan? Mungkin kau ni pun mungkin ada bau-bau Argentina ke. Eh? Brazil ke. Mungkin kau ni ada bau-bau bacang lah. Korang kenal tak Kish? Ha, ah, daripada bola itu live. Dan juga beliau juga pundit untuk Astro Arena aku setuju kenyataan dia iaitu sekiranya mereka adalah player warisan wajib untuk pihak tertentu autoriti misalnya FNM, untuk mendedahkan keturunan mereka ini secara detail ala macam yang fan Indonesia selalu tunjuk bukti itulah yang sekeping kertas yang ada asal usul bagai siap boleh buat sup bunjut lagi boleh minum terus hadam terus player anda tak, tak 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 aku tak main-main tapi betul hujah yang diberikan oleh Cage ni, betul ada betulnya, cuma ada perkara yang saya nak bagi idea kepada Astro Arena guys kalau kita dah tahu, tak dapat jawapan yang tepat daripada pihak autoriti, why not pihak Astro Arena buat satu rancangan, Jejak Warisan nama dia, aku bagi tu idea dia, tajuk dia Jejak Warisan, korang ni buat, buka je satu proposal sponsorship Minta siapa-siapa saja You guys punya perjalanan Kos kamera Kos apa semualah Makan minum Travel pergi ke negara Di mana asal usul Fakudo Gases uh, Holgado Iman Ma Macuca tu Apa semua tu lah ha, Pergi interview Kemudian interview Kita punya jabatan pendaftaran negara Interview immigration Interview TMJ Interview FM Ah ha, Lepas itu Keluarkan dalam bentuk dokumentari Mike Alah bukan kau tak andai Kau lupa menang apa Piala Malaysia apa kau boleh buat. Ha, kau till die apa benda. Ha, takkan tak boleh buat untuk kita punya uh, apa warisan ni semua. Why not you guys buat? Dan tunjukkan how we trans kita kita tolonglah. Kita tolong pihak FAM ni macam mana nak bagi transparency kita punya maklumat pemain warisan. Barulah semua orang berkobar-kobar. tak nah, gitu. Cucu buat. Buatlah satu. Supporter marah gara-gara sanksi FIFA. Tuntut timnas Malaysia hingga pemerintah tanggung jawab atas skandal naturalisasi. Nah, kelompok supporter ya, paling berpengaruh yang mendukung timnas Malaysia, Ultras Malaya ikut marah teman-teman ya atas sanksi yang dijatuhkan FIFA yang menimpa negaranya. Asosiasi dari sepak bola Malaysia ya, FAM terkena sanksi usai memalsukan dokumen naturalisasi tujuh pemain dari timnas Malaysia. Nah, FIFA menjatuhkan sanksi dan denda karena FAM melanggar pasal 22 kode disiplin FIFA tentang pemalsuan dokumen terkait kelayakan naturalisasi pemain timnas Malaysia. Beberapa kemarahan atau kekesalan dari para fans Harimau Malaya yang ingin instan menjadi harimau beneran yang sangar, wow, bisa memakan mangsanya siapapun.